Sebanyak 10 buah sekolah berdekatan tapak pelupusan sampah di Pulau Burung, Nibong Tebal di sini yang terlibat kebakaran terpaksa ditutup sementara bagi menjamin keselamatan pelajar. Ia melibatkan sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT, Ladang Bairam, sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC, Paitek, sekolah menengah kebangsaan SMK, Seri Nibong, SJKT Nibong Tebal, sekolah kebangsaan SK, Seri Sentosa, SK Keledang Jaya, SJKT Ladang Cangkat, SMK Methodist, SK Methodist dan SK Nibong Tebal. Perkara itu dimaklumkan menerusi satu notis pemakluman yang dikeluarkan Pejabat Pendidikan Daerah PPD, Seberang Perai Selatan SPS, hari ini. Menurut notis berkenaan, Mesyuarat Bencana Daerah telah memutuskan indeks udara di kawasan sekolah-sekolah dalam lingkungan radius 10 km berada pada tahap AEGL3, iaitu kepekatan udara yang memberi kesan kepada kesihatan dan mengancam nyawa penduduk. Pengarah Pendidikan Negeri Pulau Pinang telah memberi kebenaran kepada sekolah-sekolah berkenaan untuk menutup sesi persekolahan bermula 19 esok hingga 21 Januari ini. Pihak PPDS akan memaklumkan seluat-luatnya pada Sabtu, 22 Januari, tentang status pengoperasian semula sekolah berdasarkan keputusan dan nasihat dari Jawatankuasa Bencana Daerah SPS. Menurut notis itu, pada tempoh tersebut murid-murid akan melaksanakan proses pengajaran dan pembelajaran di rumah PIP, manakala pihak sekolah diminta memaklumkan kepada guru-guru dan ibu bapa mengenai pelaksanaannya. Terdahulu, akhbar melaporkan tapak pelupusan sampah di Pulau Burung yang keseluruhannya seluas 16.2 hektar mengalami kebakaran seluas kira-kira 6.5 hektar pada Rabu lalu. Keselamatan kira-kira 400 penduduk daripada 86 keluarga di kawasan sekitar iaitu Ladang Bairam dan Kampung Kebun Baru dilaporkan terjejas dan diminta berpindah pusat pemindahan sementara PPS, Sekolah Kebangsaan SK, Saujana Indah dan SK Bakap Indah. Asap tebal dikatakan masih keluar dari kawasan berkenaan dan tersebar ke kawasan sekitar. Kebakaran dijangka dapat dipadamkan dalam tempoh seminggu lagi.